Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Inta Azira binti Azul, pelajar dari OUM Cawangan Petaling Jaya. Pagi hari ini, saya akan membentangkan tugasan bagi khusus HBEC 3103 iaitu Pengajaran dan Pembelajaran Bahasa Melayu Kanak-kanak. Fokus pembentangan saya adalah mengenai teori perkembangan bahasa kanak-kanak yang menumpukan kepada tiga teori utama iaitu Curie Nativism, Curie Interactionism dan Curie Behaviorism. Baiklah, mari kita mulakan. Pengenalan, definisi perkembangan bahasa kanak-kanak. Perkembangan bahasa merupakan asas yang sangat penting dalam pendidikan awal kanak-kanak. Melalui bahasa, kanak-kanak bukan sahaja belajar berkomunikasi tetapi juga membina pemikiran, mengawal emosi dan berinteraksi. Dengan orang di sekeliling mereka Sebab itulah sebagai penggigit Kita perlu memahami bagaimana Bahasa kanak-kanak berkembang Pengetahuan ini membantu kita Merancang aktiviti pengajaran yang sesuai Dengan tahap perkembangan mereka okay, Kepentingan memahami teori perkembangan Bahasa dalam pendidikan awal kanak-kanak Objektif pembentangan Untuk menghuraikan tiga teori utama Membandingkan persamaan dan perbezaan dan mengaitkan dengan amalan PDP di bilik darjah. Secara ringkasnya, bahasa memainkan peranan dalam perkembangan kognitif, sosial dan emosi kanak-kanak. Melalui bahasa, mereka belajar menyatakan perasaan, bertanya soalan dan memahami dunia sekeliling. Baiklah, seterusnya. Hari ini anda akan belajar tentang perkara berikut iaitu teori nativisme, teori interaksionism dan teori behaviorism. Mari selami teori nativism Teori ini diperkenalkan oleh Noam Chomsky Seorang ahli bahasa yang terkenal Menurut Chomsky Keupayaan berbahasa adalah sesuatu yang semula jadi Iaitu sudah ada dalam diri manusia sejak lahir Beliau berpendapat bahawa Kanak-kanak dilahirkan Dengan satu keupayaan khas Dalam otak yang dinamakan Language Acquisition Device atau ringkasnya, LAG. Okay. Fungsi LAG ini adalah untuk membantu kanak-kanak memahami dan menghasilkan bahasa walaupun mereka hanya menerima input yang terhad daripada persekitaran. Maksudnya, walaupun kita tidak mengajar mereka setiap perkataan secara langsung, kanak-kanak masih mampu membina struktur dan tata bahasa sendiri. Contohnya, kanak-kanak boleh membentuk ayat baharu yang mereka tidak pernah dengar sebelumnya. Ini menunjukkan bahawa mereka memang mempunyai kebolehan semula jadi untuk belajar bahasa. Mari kita lihat implikasinya. Implikasi teori nativisme. Guru menyediakan persekitaran kaya bahasa, fokus pada rangsangan semula jadi, penjajahan kepada kota kasa, sebutan sangat-sangat belajar cepat tanpa perlu pengulangan berlebihan. Okey. Menurut teori ini, guru berperanan untuk menyediakan persekitaran yang kaya dengan bahasa. Okey. Ini bermakna guru perlu memberi peluang kepada kanak-kanak untuk mendengar dan menggunakan bahasa secara semula jadi, bukan hanya melalui hafalan atau latihan berulang. Okey, kepada kuasa kata sebutan. Contohnya, guru boleh membacakan buku cerita, berbual dengan murid semasa aktiviti harian atau menggunakan lagu dan sajak untuk memperkenalkan kuasa kata baru. Melalui pendedahan yang berterusan seperti ini, kanak-kanak dapat memproses dan membina struktur bahasa sendiri tanpa perlu diajar setiap perkataan atau ayat secara langsung. Okay. Jadi secara ringkasnya teori ini menyatakan kepentingan penjagaan bahasa yang semula jadi gamironokkan dalam pembelajaran. Baiklah, mari kita tengok slide seterusnya. Mari selami teori interaksionisme. Okey, teori ini diperkenalkan oleh Lev Vygotsky dan turut dikembangkan oleh Jerome Bruner. Okey. Konsep utama interaksi sosial sebagai asas perkembangan bahasa zone of proximal development. Bahasa berkembang melalui hubungan dengan orang dewasa dan atau rakan sebaya. Maksudnya teori ini menyatakan bahawa bahasa berkembang melalui interaksi sosial. Kanak-kanak belajar bahasa dengan berkomunikasi bersama orang di sekeliling mereka seperti ibu bapa, guru dan rakan sebaya. Okey, bagus Vygotsky juga memperkenalkan konsep zone of proximal development. Ha, iaitu zon di mana kanak-kanak dapat belajar dengan lebih berkesan apabila dibantu oleh orang dewasa atau rakan yang lebih mahir lah. Implikasinya, dalam konteks bilik darjah, guru memainkan peranan sebagai scaffolding iaitu bimbingan sementara. Guru perlu galakkan aktiviti kolaboratif seperti bercerita, perbincangan kumpulan dan projek bersama amat digalakkan kerana ia membantu mereka berinteraksi dan mengembangkan kemahiran bahasa mereka. Guru juga boleh gunakan permainan bahasa dan interaksi rakan sebaya. Apabila murid semakin yakin, guru boleh mengurangkan bantuan supaya mereka mampu berkomunikasi secara berdikari. Seterusnya, Teori behaviorism. Teori behaviorism yang dikemukakan oleh B.F. Skinner. Okey, menurut teori ini, bahasa diperoleh melalui pembiasaan stimulus dan respons. Okey. Pengaguhan positif dan negatif, pengiruan, ulangan dan ganjaran membentuk tingkah laku bahasa. Kanak-kanak ni belajar bahasa melalui pengiruan, pengulangan serta ganjaran atau hukuman. Okey. Contohnya apabila seorang kanak-kanak menyebut perkataan dengan betul, guru atau ibu bapa memuji mereka. Dan pujian itu menjadi pengeguhan positif yang mendorong mereka untuk terus belajar. Okey, implikasi teori, behaviorism. Guru menggunakan jalan pujian pelekat bintang, kata tubi dan pengiruan perkataan atau fasa membentuk kebiasaan berbahasa melalui konsistensi. Okey, dalam pengajaran, teori ini menjejahkan kepentingan aa, penyeguhan positif. Guru boleh memberi pujian, pelekat bintang atau kata semangatlah apabila murid menggunakan bahasa dengan betul. Aktiviti seperti latihan berulang, nyanyian dan hafalan mudah juga sesuai untuk membantu murid mengingat dan membentuk kebiasaan berbahasa yang baik. Okay. Pendekatan ini sangat berkesan untuk mengukuhkan sebutan dan penguasaan kosa kata. Sekarang mari kita lihat perbandingan antara ketiga-tiga teori iaitu teori nativisme, teori interaksionisme dan teori behaviorism. Okey, teori nativisme mengekalkan faktor semula jadi. Kanak-kanak dilahirkan dengan kebolehan berbahasa. Okey, teori interaksionisme bahasa melalui interaksi sosial sebagai asas perkembangan bahasa manakala Teori behaviorism, bahasa hasil pengiruan dan peneguhan. Walaupun berbeza, ketiga-tiganya mengakui bahawa kanak-kanak memerlukan sangat untuk menguasai bahasa. Oleh itu, guru boleh menggabungkan ketiga-tiga teori bagi menghasilkan pendekatan pembelajaran yang lebih menyeluruh. Okay. Aplikasi dalam PGP, gabungan ketiga-tiga tiga tiga teori dalam menggulit jajah. Satu, segiakan persekitaran bahasa kaya kosa kata. Dua, galakkan pembelajaran kolaboratif dan scaffolding interactionism. Tiga, gunakan ganjaran dan latihan ekosistem. Behaviorism. Amalan JAP, Developmentally Appropriate Practice. Okay. Dalam amalan pengajaran, kita boleh menggabungkan tiga-tiga teori. Contohnya, guru boleh menyajikan bahan bacaan dan cerita bergambar untuk menyokong teori nativism. Pada masa yang sama, aktiviti berkumpulan, main peranan dan bercerita dapat mengaplikasikan teori interaktivism. Untuk teori behaviorism pula, guru boleh memberi pujian dan jarang kecil atau latihan untuk mengukuhkan pembelajaran. Kesimpulannya, perkembangan bahasa kanak dipengaruhi faktor biologi, sosial dan tiga laku. Tiada satu teori yang lengkap. Kombinasi memberi hasil optimum. Guru berperanan besar dalam menyediakan persekitaran yang menyokong perkembangan bahasa. Okey. Sebagai guru, kita perlu memahami teori-teori ini supaya dapat merancang strategi PGP yang seimbang dan menyokong perkembangan bahasa kanak-kanak secara menyeluruh. Sekian saja pembentangan saya. Saya berharap perkongsian ini dapat memberikan gambaran yang jelas tentang teori negativism, interactionism dan behaviorism. Serta bagaimana ketiga-tiganya boleh diaplikasikan dalam bilik gajah. Terima kasih.